Kembar kepada Azimuddin Alwi yang dilaporkan hilang di pantai Spandi Lundu Sabtu lalu. Yakin abangnya masih hidup? Sungguh pun operasi mencari dan menyelamat memasuki hari keempat. Bagi Azamuddin Alwi, 15 tahun, penemuan barangan daripada bot mangsa seperti tong minyak memberikan harapan kembarnya akan ditemui. Ada nemu barang dekat-dekat dengan pulau. Okay. Ya, kami asal yang masih ada. Kita tak selalu main sama? Bagi sepupu mangsa Zaris Sofia Azahari, dia tidak menyangka aktiviti mengumpul ketam bertukar tragedi. Orang ni kan pukat, kan dia keluarkan daripada pukat tu je, tapi kadang-kadang dia curi-curi keluar. Tinjauan RTM di lokasi kejadian petang tadi mendapati lebih 60 orang terlibat dalam operasi tersebut meskipun berdepan cabaran ombak besar. Menurut Ketua Zon Kuching Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, Kurong Suin, operasi pencarian diperluas sehingga 12 km persegi. Kita ada jumpa tong yang tong minyak yang digunakan di peringkat awal lah, dan juga benda-benda lain lah, kepunyaan mangsa yang kita jaya jumpai lah semasa pencarian. Operasi meliputi kawasan Pantai Sempadi sehingga Pulau Satang Besar melibatkan 10 buah bot. Sabtu lepas, bot yang dinaiki mangsa bersama bapa saudaranya Herman Dandan karam dipukul ombak di kedudukan 8 km dari Pantai Sempadi.